sini baik-baik squat. Pandang sini baik-baik squat. Ke kanan lurus dengan lembut. Ke kanan lurus. Ketuk, ketuk. Apabila dapat hukuman squat satu, langkah kaki kanan 6 inci ke hadapan. Ada apa soalan dengan squat satu squat? Jika tiada, saya teruskan dengan squat dua. Squat dua. Dua, satu. Ini adalah squat dua. Apabila dapat hukuman squat dua, angkat kaki kiri 45 darjah, petak di sebelah kaki kanan. Kedua-dua tangan lurus dan rapat ke badan. Diam dan kira masa sendiri. Dua, satu. Kemudian, paling muka ke kanan, sertak dengan itu. Angkat tangan ke paras bahu melalui sebelah belakang anggota di sebelah kanan. Jari genggam dalam keadaan ibu jari di kedudukan atas. Mencecah bahu anggota di sebelah kanan. Ada apa soalan dengan squat dua squat? Jika tiada, saya teruskan dengan squat tiga. Squat tiga. Dua, satu. Ini adalah squat tiga. Apabila dapat hukuman squat tiga, diam dan kira masa sendiri. Dua, satu. Diikuti dengan petak kaki pendek-pendek sehingga barisan lurus. Ada apa soalan dengan squat tiga squat? Sesudah barisan lurus, semua diam dan tunggu hukuman pandang depan. Pandang depan. D, danger. A, respond. C, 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 K, C. Jika tiada respon, hubungi tanda 999. A, airways. B, breathing. C, circulation. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Simple himpit. Kesimpulan angka 8. Stoppel. Kesimpulan kerusi. Proceed. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal qaba'is. Doa selepas azan. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wassalatil qa'imah. Ati sayyidana Muhammadan alwasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan nazi wa'atta innaka la tukhliful mi'ad. Doa naik kendaraan. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Doa selepas wudu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin.
Ayatul Kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Wa la ya'udduhu hizzuhuma. Wa huwal 'aliyyul 'azhim. Shadaqallahul 'azhim.